Kita pasti sudah mendengar mengenai pulau sampah di dalam laut ataupun penyu dan penyedut minuman. Mungkin juga anda pernah dengar bagaimana plastik dijumpai dalam ikan yang kita makan. Kemelut plastik mendapat banyak perhatian, tetapi tajuk utama selalunya memfokuskan kepada plastik yang dibuang di persekitaran. Dan itu hanya sebahagian daripada kisah ini. Hakikatnya, plastik mempunyai kitaran hidup yang tersembunyi dan memudaratkan manusia serta planet dari awal hingga akhir kitaran. Mari kita lihat dari awal kitaran. Plastik dihasilkan daripada bahan api fosil seperti minyak ataupun gas asli. Pengekstrakan bahan api ini yang dijadikan plastik menimbulkan banyak pencemaran dan memberi kesan kepada komuniti yang berdekatan. Walaupun kesedaran masyarakat meningkat tentang pengurangan minyak dan gas dalam kehidupan kita, penggiat industri bahan api fosil telah menerokai garis hidup industri plastik. Sebaliknya, syarikat minyak dan gas melipat gandakan pengeluaran plastik dengan merancang untuk membina atau mengembangkan lebih 300 kilang petrokimia di Amerika menjelang tahun 2025. Tetapi syarikat-syarikat ini sudah mengeluarkan lebih banyak plastik daripada apa yang kita perlukan. Jadi, ke manakah perginya semua plastik ini? Kebanyakannya sedang mengalir ke pasaran baru di pelbagai lokasi seperti Asia, Afrika dan Amerika Latin berbanding produk yang lain. Plastik tidak dikeluarkan mengikut permintaan tetapi mengikut kepada penawaran. Syarikat seperti Unilever, Nestle dan Procter & Gamble secara agresif membuat pemasaran bahan plastik pakai buang di seluruh dunia. Syarikat-syarikat ini memilih lokasi seperti Malaysia di mana saya tinggal bagi mengedarkan produk mereka kepada komuniti yang langsung tidak bersedia untuk menangani kesemua plastik tersebut. Mungkin mereka sudah biasa menggunakan bungkusan semula jadi. Mungkin juga mereka tinggal di pulau yang kecil yang tidak mempunyai sistem pelupusan sampah. Dan tambahan pula, negara-negara utara menghantar sisa plastik mereka ke negara-negara ini. Apabila semua perkara ini diambil kira, ia bukan sesuatu yang menghairankan sekiranya begitu banyak plastik yang dibuang di persekitaran. Dan secara globalnya, jumlah bungkusan plastik yang telah dibuang adalah sebanyak 32%. Sebanyak 40% akan berakhir di tapak pelupusan di mana plastik itu ditimbunkan untuk ditangani oleh generasi yang akan datang. Manakala 14% lagi akan dibakar. Pembakaran adalah suatu perkara yang memberi kesan buruk kerana ia mengeluarkan asap toksik dan sepihan abu. Fasiliti ini mahal namun ia masih bergantung pada bahan plastik untuk dijadikan bahan bakar. Lagipun plastik berasal daripada minyak dan gas. Oleh itu, mereka memerlukan penambahan plastik dan bukannya pengurangan. Langkah lain adalah kita semula. Malangnya, ia bukan suatu penyelesaian yang bagus. Hanya 14% bungkusan plastik di kita semula dan hanya 2% di kita semula secara efektif untuk dijadikan bahan yang berguna seperti asal. Selebihnya akan di-downcycle kepada sesuatu yang lebih buruk, di mana kebanyakan plastik hanya akan dikita semula sekali sahaja sebelum berakhir di tapak pelupusan, tempat pembakaran atau di persekitaran. Jadi, jelas bahawa kita tidak boleh membakar, menanam atau mengita semula sebagai jalan keluar kepada masalah ini. Dan kita juga tidak boleh mengumpul ke semua plastik tersebut untuk mengeluarkannya daripada alam sekitar. Ia seumpama cuba mengeluarkan air daripada tak mandi dengan menggunakan satu sudut teh, sementara bilik air masih dibuka penuh. Bagaimana jika kita menutup bilik air dengan menutup mesin pembuatan plastik? Ini bermaksud meluluskan polisi yang menghasilkan perubahan sistemik. Seperti menamatkan pencemaran plastik pakai buang secara berperingkat, menamatkan subsidi bagi bahan api fosil yang dibekalkan kepada big plastik dan memastikan syarikat-syarikat ini bertanggungjawab terhadap sisa plastik yang dihasilkan oleh mereka. Ini merupakan cara bagaimana kita boleh mencapai misi sisa sifar pada masa hadapan, di mana kesemua produk dan bungkusan boleh diguna atau dibaiki, dikita semula atau dikompos secara efektif. Dan akhirnya, ini adalah cara kita menghasilkan kelestarian ekonomi kitaran yang berkesan bagi manusia dan planet. Sila layari storyofplastic.org untuk tindakan dan maklumat lanjut.